السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim mubarik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid Rabbi shrah li sadri wa sirli amri wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba' Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita berkumpul lagi insyaallah hari ini menyambung kelas pengajian kita berkenaan dengan Uh, fusul fi usul tafsir eh, Karangan uh, Dr. Musaid At-Tayyar Hafizahullah uh, Dan kita Kali tak kita bincangkan itu Kita dah habiskan sampai uh, Tafsir tabi'in eh. Dan juga kita ambil uh, Perincian berkenaan masalah Tafsir sahabat Dan juga tafsir para tabi'in Ini kerana kita kita kata bahawa uh, Para tabi'in Dan juga uh, para sahabat Dan para tabi'in Merupakan rujukan atau sumber Bagi tafsir tetapi dalam dalam memahami kata-kata mereka itu perlukan kepada perincian. Sebab ada kalanya memang benda tersebut datang daripada pendapat mereka sendiri Ada benda perkara-perkara yang kita kata uh, ijtihadi, kita anggap ia ijtihad mereka Ataupun kalau mereka jelaskan daripada bahasa Arab, dari bahasa Arab lah uh, Kalau dikata benda ni Nabi SAW, dia, itu tafsir Nabawi lah sebenarnya Bila dia refer kepada Nabi SAW, itu settle Tapi bila mana yang datang dari mereka, yang kita bahaskan itu adalah masalah kalau mereka bersepakat Di atas satu pengertian yang tak ada yang kita panggil apa apa uh, reference tersebut, mereka berpendapat itulah maksud dia. Ah ha, dekat situ kalau kita, mereka bersepakat di ijmak kita kena setuju. Kalau mereka bercanggahan maka kita akan ada kaedah tarjih nanti. Ha, kalau seorang cakap benda yang lain tak cakap dan tak ada siapa lawan uh, maka apa hukumnya uh, di, diterima insyaallah. Ha, itu asas dia. Sebab balik pada asal tak ada orang yang setara dengan para sahabat dan para tabiin sebenarnya macam zaman ke sekarang banyak orang kata apa kalau sekiranya nabi ikut kanan dan saya ikut kiri apa tok guru saya ikut kiri kan saya uh, dikatakan kerana tok guru lebih tahu tentang kata-kata nabi saya cakap benda tu benar pada satu sudut yakni tok guru kita yang sebenar adalah para sahabat takkanlah kita nak bandingkan tok guru kita kat sini dengan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu atau Abu Hurairah radhiyallahu anhu ataupun apa Hudzaifah bin Yaman atau Zaid bin Sabit atau Aisyah Orang yang tak ada akhlak saja yang akan meletakkan guru dia mengatasi para sahabat. Sebab sebab bila kita kata ulama, okey kita setuju ulama, tapi ulama mana? Sebab ulama yang terkemudian ni bahasa Arab pun baru belajar. Bukan mereka katakan setara dengan para sahabat pun. Dari segi masalah didikan diasuh. Kononnya untuk guru ni belajar berapa lama. Para sahabat Nabi ajar dia. Bahkan malaikat Jibril turun tengah mereka mengajarkan Islam. Mana para sahabat adalah manusia yang Jibril turun tengah mereka ajarkan apa itu agama. Ajar waktu solat. Takkanlah awak nak bandingkan tok guru awak dengan para sahabat? Unless tak ada akhlak lah. Ha, dan tak ada akhlak saya akan buat sedemikian. Lepas tu kita kata memang dalam betul memahami dalil, kedudukan para sahabat ni adalah benar paling besar. Banyak kadang-kadang orang tersilap faham, dia, kata, dia buang sahabat. Ada kat sini, ada akan lari. Dia akan datang dengan macam dia idea dia kata faham Quran dengan sunnah suka hati. Memang sesat, betul. Bila anda tak ikut para sahabat Nabi punya penjelasan, anda akan sesat. Itu itu basic. Itu betul. Bila kata nak faham macam diorang buat analogi, kata nak minum air, tak boleh daripada teko terus. Kena pakai cawan. Saya kata saya setuju cawan, tapi cawan awak, apa cawan awak tu? Kalau cawan awak adalah orang sezaman dengan awak, baru lahir dan sebagainya, tak payahlah. Dan kita hormati tapi takkan mengatasi para sahabat Tak ada orang boleh mengatasi para sahabat Daripada kedudukan agama Sebab, sebab tu Imam Malik kata itu, kita bincangkan Imam Malik kata Kalau apa bukan agama Pada zaman para sahabat Takkan jadi agama Zaman kita Simple as that ha, Cuma orang yang tak faham ni Kita tak boleh buat apa lah kan? Dia tak geti ha, Jadi sudut-sudutnya Tak ada itu pun Kata-kata para sahabat pun Masih ditapis macam tu Apakah pula Tak kata ketuk guru kita ha, Para sahabat pun Kita masih nilai lagi yang Itu kita bincangkan Itu perincian Tentang perkara berkenaan dah Kita habiskan So hari ni insyaAllah Kita akan masuk pada Tajuk yang kelima Ataupun uh, uh, apa apa, apa sumber eh pentafsiran al-Quran yang kelima iaitu dengan bahasa bahasa itu bahasa Arab lah okey ni kata khamisan yang kelima tafsirul Quran bil lughati pentafsiran al-Quran dengan bahasa al maksud bihi tafsirul quran bil lughati arab ini maksudkan dengan dengan kita kata tafsir al-Quran dengan bahasa adalah dengan bahasa Arab sebab ada dikata sebablah wasabu yang tibari hadha tariqan min turuqit tafsir huwa dan sebab eh pengambil kiraan ini uh, sebagai satu jalan daripada jalan, -jalan pentafsiran al-Quran ia adalah kerana nuzul al-Quran bilughatiha turun Quran dengan bahasa Arab memang ditujukan kepada orang Arab firstly pada orang bukan Arab pula jangan pula jadi cari nabi baru pula sebab tajuk dekat sini yang timbul tajuk masalah kena menyampaikan agama ni balik ikut bahasa masing-masing kita belajar dengan daripada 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 sumber uh, bahasa Arab kemudian kita terjemah kepada bahasa kita sampaikan balik sebab tu Nabi Hang ketika baginda hidup lagi, baginda sampaikan Islam ni hatta ajak kepada Islam kepada orang bukan Arab. Rom, Parsi, pembesar Mesir, pembesar Habsyah, baginda kirim surat tu untuk apa? Ha, mereka bukan orang Arab. Tapi dikirim oleh Nabi Hang sebab baginda diutuskan untuk manusia seluruhnya. Memang betul dalam surah Ibrahim Allah Taala nyatakan berkenaan dengan uh, setiap uh, tidak diutuskan seorang rasul kecuali dengan lidah kaumnya. Lidah kaumnya untuk jelas kepada mereka. Ha, tapi dalam masa yang sama itu adalah apa sebelum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun selepas Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua risalah agama ni datang dengan ajaran Muhammad sahaja. Ha, tak ada dah orang tu kata kena cari nabi Melayu ke. Yang nabi Melayu tu kes tu lah dia kata. Kan Quran kata dengan lidah kaum kan kita ni orang orang apa orang apa orang uh, orang Melayu. Kenapa nak cari apa, bahasa Arab? Lepas tu kita kata awak ikut Quran mana? Quran bahasa Arab lah. Ha, dia lari balik. Tak ada Quran baru ke? Tak ada pula. Tunjuk Quran baru. Kalau anda anda kata nak kata dia adalah seorang nabi, dia bawa Quran baru. Jangan pakai Quran yang ada ni. Di Indonesia banyak kumpulan sesat macam ni. Dia baca-baca surah Yasin, tiba-tiba dia pun nak rasul. Mukjizat dia surah Yasin. Bawalah mukjizat lain. Awak pergi pinjam Muhammad Sallallahu punya kitab. Kenapa? Pelik kan? Nak jadi rasul kemudian pakai Quran. Pelik kan? ini yang rasul Melayu kaha ke Kahar ke Al-Kazzab. Yang kat Indonesia banyak kumpulan-kumpulan macam ni. Yang bertaubat pun ada tak tahu buat lagi pun ada. ini kena faham. Sebab tajuk bahasa ni adalah kerana Allah SWT menjadikan sampai sekarang ni bahasa Arab ni kekal. Seperti mana kalau anda belajar bahasa Arab sekarang, kalau anda jumpa Rasulullah SAW bercakap bahasa Arab, dia bukanlah macam makcik tu. Eh anak, anak, hantar, hantar. Bukan, bukan. Itu lah. Itu, itu sewil. Okay. Yang ni yang, yang betul punya, memang memang bahasa Arab zaman Nabi, zaman kita tak berubah. Dia punca kerana Al-Quran lah. Ini kerana Al-Quran lah. Terpelihara bahasa Arab seperti zaman dulu sampai sekarang tak ada perubahan baru. Tak ada kaedah baru masuk. Sedangkan kalau anda anda kata kita patah balik seribu tahun lepas, zaman contoh macam zaman apa, uh, apa Romeo and Juliet, karangan siapa? Shakespeare. Shakespeare, dia punya bahasa Inggeris tak sama macam zaman sekarang. You tahu. Tahu. Tahu ti tu kan. Dia, dia you, you, your, your tu, dia tak sama. Dia tak guna you. Kalau your, your, in your name, in Thai name. Kalau kalau buka apa? Uh, Bible apa yang apa King James version yang gunakan bahasa berkenaan, ada uh, gunakan in Thai name. Maksudnya in your name. Thai bukan bukan you eh tak boleh. Tak dia, dia tak bukan bahasa yang sama. Mana kalau Aristotle zaman seribu tahun dulu datang sekarang bercakap kita tak faham. Kita cakap bahasa Inggeris zaman sekarang dengan dia dia tak faham. Ha, ini beza dengan bahasa Arab. Kalau anda kata anda belajar bahasa Arab sekarang, anda jumpa dengan Omar bin Khattab ke, Osman bin Affan ke cakap bahasa Arab, dia faham. Dia cakap pun awak patut faham. Sebab bahasa Arab tak berubah. Ini pasal ini mukjizat yang terjadi kan untuk menjadi hujah ke atas manusia. Dia tak boleh kata macam ya Allah, macam aku nak tahu Quran. Zaman dulu lain, zaman sekarang lain. Tak ada hujah tu. Takkan boleh seorang tu berhujah kata saya tak faham Quran sebab orang dulu faham lain, saya faham lain. Pemahaman dia satu je sebab tu kerana Quran dengan bahasa Arab waqtimadu asali waqtimadu asali baha fil khitab dan bersandarkan al-Quran ini pada uslub atau gaya-gaya bahasa Arab dalam ucapan bila Quran berucap kepada manusia gaya ucapan orang Arab tu dipakai macam kata-kata sindiran cakap puji bunyi kalimah puji tapi sindir ataupun ataupun apa perkataan apa perkataan apa yang dipanggil apa gaya percakapan bahasa Arab tadi contoh macam penggunaan apa yang kita pernah sebut dia Uh, nahnu nahnu dalam Quran ada nahnu kami uh, ada orang yang sewil dia kata uh, kalau Allah Taala satu kenapa kami kan nampak banyak nahnu inna nahnu nazzalna dhikra so, kami kami yang turunkan azzikr tu Quran wa inna lahu lahafidun kami baginya sebagai penjaga dulu kini akan datang so kenapa nahnu rupanya memang bahasa Arab pakai macam tu orang Arab pun tak kisah Orang Arab faham berkenaan dengan Nahnu tadi maksud kami Tadi bukan semestinya banyak Sebab tu orang tak pernah eh, opos Nabi sambil berkata Hei Muhammad, kau kata Tuhan, Tuhan kau satu Tapi kenapa ni Nahnu ni? Tak ada seorang pun cakap Tak ada seorang pun orang Arab Zaman Nabi Quraish ke, Qabila Huzail ke, Qabila mana sekalipun Datang jumpa Nabi, bawa Quran Opos Nabi lawan Kata macam orang zaman sekarang yang tak faham bahasa Arab lah Melayu kita ada Jumpa dia kata, Ustaz kenapa? Nahnu, kata Tuhan tu satu. Kenapa kami? Dia nak faham, bahawa itu lah. Semua dalam kita ni ada Allah. Ha, itu sebab jadi kami tu, kalau dia satu je, Ana, kalau Nahnu tu kami ramai. Dalam aku, dalam kau ada dia. Ha. Eh, betul tak? Ni saya, saya cakap, ni bukan saya ni pasal memang geng-geng tu faham macam ni. Dia ambil ayat-ayat yang yang mutasyak, yang dia macam samar-samar tadi. Sebenarnya samar-samar bagi dia. Bukan pada orang Arab. Orang Arab tak pernah keliru pun. Betul tak ada seorang orang Arab pun ada masalah dengan penggunaan nahnu. Pasal itu lagi panggil uslub bahasa Arab dipakai dalam Quran dan orang Arab faham. Sebab tu dia orang tak soal Nabi macam mana orang Melayu soal. Tak puas hati dengan kalimah ni kena pakai ini. Macam yang kita buat apa zalikal kitab dengan hadal kitab kan. Ha zalika itu. Hadha ini. Quran kata kitab itu. Dia tak kata kitab ini. Semasa so, dia kat luar lah kot ha. Quran kata kitab itu Dia tak kata kitab Ini Tiada keraguan padanya Pertunjuk orang bertakwa Maksudnya dia kitab Ini ke itu ha, nampak? Orang belajar bahasa Arab level 0 Dia akan kata macam tu lah Tapi kita buka tafsir Tengok Ibnu Abbas Ibnu Abbas pupu Nabi Tadi mahal Quran yang paling terkenal Di si para sahabat Nabi pun Diorang hormati Ibnu Abbas punya pengetahuan. Tuan Ibn Abbas kata apa? Zalikal kitab ai hadzal kitab. Zalikal kitab tulis dan kitab tapi maksud dia kitab ini. Balik pada asal sebab tengok pada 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 pada, tajuk dia. Orang Arab Hatta para sahabat ke siapa sekalipun Tak cari kitab luar Kitab inilah Mereka tak faham kitab itu tak ada macam Kenapa kitab itu? Kenapa tak kitab ini? Ha, cuba jawab ha, Jawab Faham tak? Ini benda yang kekeliruan. Yang sebenarnya tak ada keliru pada para sahabat. Pasal mereka berbahasa Arab, berbangsa Arab, berbahasa Arab dan Quran turun dengan bahasa Arab dan gaya percakapan mereka. Sebab tu tak ada kekeliruan dekat situ sebenarnya. Keliru bagi orang tak belajar bahasa Arab dengan keliru. Dia kan start cari kekeliruan tadi untuk timbulkan persoalan. Berakhir dengan tak payah beramal dengan agama. Betul lah, last kali, tak payah ni, tak faham, tak faham last kali. Oh, tak payah buat lah. Ha, itulah sebenarnya yang dia nak. Tapi banyak orang tak tak nampak benda ni. Orang rasa kan bahawa apa benda-benda yang yang apa yang apa dia persoalkan tadi macam benda logik. Senang tak? Tujuan dia sebenarnya untuk hujung tu untuk buang kewajipan agama. Tapi cara dia buang tu dengan dengan sudut telah persoalkan, kelirukan, peningkan. Walaupun sebenarnya ikut bahasa Arab tak macam tu. Ha, cuma kita ada garis panduan sekejap lagi. Baik. Wa mimma idullu ala tibari ala tibari lughati tariqan min turuki hadis hadithi sabiqi. Di antara yang menunjukkan kepada pengambil kiraan bahasa sebagai satu jalan daripada jalan-jalan pentafsiran adalah hadis yang telah lalu. Hadis Bukhari tentang tafsir Nabawi. Tafsir Nabi SAW anistishkal sahabati li zulmi terhadap kemuskilan para sahabat tentang kalimah zalim fi qawlihi ta'ala pada firman Ta'ala. dalam surah al-an'am 82 alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin orang-orang yang beriman yang tak campur iman mereka dengan kezaliman Ulaikalahumul amn mereka itulah untuk mereka keamanan so dia orang kemusykilan dengan kalimat. tapi kemusykilan mereka sebenarnya mereka punya muskil tadi masih balik kepada pengertian Quran sebenarnya sebab dia orang rasakan zulm itu adalah dosa Zun untuk adalah dosa. Akan dalam Quran Karim memang ada surah pada surah Al-A'raf ayat yang ke uh, 27 kalau tak firmankan qala uh, berkata Adam dan Hawa rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wahai Tuhan kami kami telah zalimi diri kami sendiri. Okay, apa Adam dan Hawa buat? Dia makan pohon terlarang. Dia buat dosa. Tapi dia bukan Kan ketuk kepala Bukan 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 Anaknya diri tu dengan maksud dia pukul diri sebagainya Tak ada nah, Tapi maksud yang dimaksudkan oleh mereka Dia memahami adalah uh, Dari doa tersebut Kami anaknya diri kami sendiri ni kami berdosa Para sahabat faham maksud itu Wa ayuna la yuzlim siapa dengan kami yang tak anaknya diri kami sendiri Siapa tak berdosa Kalau Allah Ta'ala nak kan Orang beriman tak berdosa kami tak mampu Orang melutut depan Rasulullah SAW bila turun ayat 82 surah Al-An'am. Dia kata kami tak mampu ayat ni ya Rasulullah. Ha, tapi tapi lepas tu Nabi betulkan pengetahuan mereka dengan alihkan maksud zalim tadi daripada zalim pukul diri ke pukul orang ke kepada zalim tu maksud dengan apa syirik. Nabi terjemahkan dengan ayat surah uh, Luqman kan uh, bila Luqman nasihatkan anak dia ayat 13 ya bunayya la tushrik billah wahai anakku jangan sekutukan dengan Allah taala inna syirka syirik itu la zulmun azim benar-benar zalim paling besar. No zalim lebih besar daripada syirik. Kita zaman sekarang ni macam saya kata pada banyak orang kan. Tengok, nak tengok, nak tengok eh. Nak tengok betul tak orang tu atas sunnah. Benda-benda yang merosakkan masyarakat di segi akidah patut dia lebih peka. Berbanding vaksin. Salah ambil vaksin, awak mati je. Salah tajuk akidah, awak masuk neraka tau. Kadang-kadang banyak uji sebarkan ini, sebarkan tu inilah ikut dajal kan. Bab bila contoh macam penyesat macam yang kita kata Tok Guru ikut kiri, Nabi ikut kanan ni, saya ikut Tok Guru, dia tak bercakap pun. Dia orang, orang tak bercakap. Perhatikan. Kumpulan yang yang konon apa geng-geng teori konspirasi ni takkan bercakap apa, dia senyap je. Tengok tengok betul. Dia tak takkan bercakap. Sebab so, bagi saya kalau dia kata orang ambil salah bibisin -salah, pun lantaklah nah, apa masalah dia. Habis, habis mati. Kalau salah nanti Allah Taala akan tuntut balik untuk kita di akhirat nanti kita bimbang apa kalau kerajaan kita anaya kita dengan perkara tadi Allah Ta'ala takkan lepaskan walau satu sen Allah Ta'ala lepaskan kayu sugi dia, dia, tipu kita yang sugi bukan uh, vaksin kayu sugi dia, dia tipu kita Allah Ta'ala akan tuntut balik masalah apa sebab tu seorang muslim seorang mukmin dia hidup stress free tak ada inilah Allah bahayalah kita akan <laughs> apa kan tak senonoh Hmm. Tapi itu payah, payah cakap kan. Tapi ini pasal tajuk asal. Awak boleh silap pada benda lain. Sebab tu para sahabat bila dengar zalim itu adalah syirik. Diorang tahu lapang. Sebab orang tahu syirik tu apa. Diorang boleh jaga daripada mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala pada sudut yang besar. Kalau syirik khafi itu mungkin terlanggar Tapi syirik yang besar sembah berhala diorang takkan buat. Sebab tu lapang dada mereka bila dengar ah, orang yang beriman tak campur iman mereka dengan kesyirikan untuk mereka keamanan Lapang dada Nabi cerita bukan untuk lagi sempitkan lagi Tak ada lejah cerita tu Alamak Rasulullah syirik tu apa pula Tak ada Mereka faham So jadi sudut asal kat sini Kepentingan Tengok, eh? Kita kata Macam mana bahasa Arab menjadi Sumber untuk Pentafsiran Walaupun saya lihat sebenarnya Kalau contoh ini Contoh ini sebenarnya yang lebih tepat Ada contoh lain lah Contoh ini pasal Para sahabat masih lagi faham Zalim tu maksud berdosa Bukan maksud maksud uh, orang secara Uh, apa kezaliman pukul orang rampas hati orang tak dia tak faham itu dia orang faham dengan maksud ayuna la yuzlimu nafsah siapa yang kami ya Rasulullah tak anai diri dia sendiri ini tak berdosa mereka kalau ayat ni kata orang yang dapat keamanan hari kiamat orang yang tak berdosa kami tak mampu bukan maksud nak berdosa kami tahu kami takkan tak berdosa ha pasal nabi pun katakan kullu bani adam khata semua anak adam banyak buat salah dan khairul khata'in at-tawwabun dan sebaik-baik orang yang banyak buat salah adalah orang yang banyak bertaubat. So basically dia orang faham maksud tadi. Tapi dia tahu kalau dia kata keamanan hari akhirat hanya untuk orang yang beriman tak berdosa. Tak boleh. Tapi kalau beriman tak syirik mereka insya-Allah akan mampu. Ah tu beza faham eh kedudukan dia. Baik. Wajud dua wajuh dalalati hadzal athari dan wajah bentuk eh bentuk petunjuk eh, asar ini adalah Anna sahabat taqad fassaru zulma bima ya'rifunahu fi lughatihim. Bahawa para sahabat mentafsirkan kezaliman dengan apa mereka tahu daripada bahasa mereka sendiri. Habis saya cakap ulama ulama eh saya saya betulkan di sini sebenarnya para sahabat faham zalim maksud dia dosa bukan zalim maksud dia anaya orang. Kita faham bahasa pukul orang, curi barang orang. Bahkan ayat ni 82 surah Al-An'am ni sering dipakai. Saya ingat dulu time apa bersih tiga pun berapa entah. Kan bersih dia banyak bersih kotor kotor uh, tiga uh, berapa entah okay, dia dia buat nak buat tunjuk perasaan kan ketika tu dekat dekat khatib-khatib mimbar dia orang pakai ayat ni dia baca ayat ni tuan-tuan sekalian adalah amat tidak benar tidak patut kita menganiaya orang lain uh, dalam kita ni uh, kan bertunjuk ber perasaan sebagainya kerana Allah Taala firman dalam Quran alladzina amanu wa lam yalbisu imanau dia pakai ayat ni orang beriman tak campur imankan kezaliman dia faham zalim pada masuk asal bahasa. Problem dia sekarang ni Nabi dah terangkan Kalau Nabi dah terangkan maksud ayat ini Zalim tu maksudnya syirik Awak tak patut ambil ayat ni pakai Untuk sesuka hati awak Jumpa orang tu Allah dina amanu Isa'u'yan ambil zulmin Kita tak boleh pakai pada yang lain Pasal ini syirik Tajuk ni jelas Kalau Nabi tak jelaskan Dan awak boleh masuk lah campur Nabi tak terangkan Dan kita cubalah terjemahkan Tapi kalau dah Nabi terjemahkan Takkan awak nak lari daripada terjemahan Nabi Balik daripada terjemahan awak tapi itu berlaku kan bila khutbah saya ingat lagi zaman tu saya duduk depan-depan baru lepas hajar dalam kelas tiba datang masjid hari jumaat tiba-tiba eh apa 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 khatib ucap macam tu dalam tak khutbah tu tulis pakai ayat ni untuk tegur orang apa dia ada ayat lain dia ada hadis lain yang boleh kita panggil apa boleh panggil apa menjadi sumber untuk tajuk ni hatta hadis yang paling simple Al-Muslimu, man salimal muslimu min lisanihi wa yadihi orang Islam itu adalah orang yang selamat orang Islam yang lain daripada lidah dan tangan dia. Lidah dia tak kakiti orang, tangan dia tak kakiti orang. Perbuatan diri tak kacau orang. Itu orang Islam yang eh, dimaksudkan dalam agama. So kita boleh pakai dalil tu untuk betulkan masyarakat. Jangan pakai tafsiran yang salah. Macam ni lah kan. Itu belum lagi yang kes apa orang Melayu kita terjemah fitnah sebagai tuduh tanpa bukti. Kan? Al fitnah tu asyaddu minal qatl. Ah. Ayat tu keluar kan biasa. Itu salah tu. Fitnah tu dalam ayat berkenaan fitnah tu maksudnya kufur. Kufur itu lagi dahsyat daripada pembunuhan sebab orang musyrikin tak puas hati. Orang Islam perang ketika di bulan haram, di tanah haram. Jadi dia persoalkan lah. Perang kat bulan haram ni salah kan? Nabi kata jawapan salah lah. Tapi kufur itu lagi besar daripada pembunuhan. Kalau kita kata ini salah langgar bulan haram. Tapi kamu kufur dengan Allah Taala itu lagi besar. Itu maksud dia. Tapi dia tak faham bab tu. Tu pelik kan. Sebab kadang-kadang bila kita dalam, dalam masyarakat kita ni banyak benda ni kena betulkan balik. Kan? Ya? kata kata macam idea berkenaan nak tajuk akhlak dengan manusia tapi lupa lupa akhlak dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Hak Allah Taala di dagang-dagangkan suka hati. Hanya kerana nakkan manusia punya uh, endorsement supaya manusia setuju kita, uh, leburkan hak Allah Taala. Mana boleh macam tu. Ini kadang pelik kan dia dileburkan konon uh, alasan kerana nak mendapatkan dakwah. Uh, asal dakwah kita berjaya, maka kita patut uh, cakap yang tu. Okey baik. Dia kata lagi, am uh, walam yunkir alaihimur rasul sallallahu alaihi wasallam. tak mengingkari Rasul sallallahu alaihi wasallam akan perkara ini. Namun bal arsyadahum ilal murad ilal ilal muradi fil ayati. Bahkan Nabi cuma uh, pandu mereka kepada uh, yang dikendaki daripada uh, kalimah zalim dalam ayat tersebut. Maksud yang ayat ni adalah syirik. Bukan yang kamu faham maksud dia. Bukan Nabi kata dalam bahasa salah. Atau dalam konteks tadi kan. Cuma saya bagi saya sebenarnya para sahabat masih lagi faham ikut Quran. Dia faham zalim. Anaya diri sendiri. Yang ni berdosa. Bukan ni maksud zalim. Pukul orang. Curi harta orang. Kan, buat dosa. Buat apa, apa, buat benda-benda yang lain. Menganaya orang lain. Bukan maksud itu. Baik. Wa mimma yadullu alaihi dan di antara perkara menunjukkan perkara itu penggunaan bahasa eh, dalam dalam tafsiran adalah uh, i'timadus sahabati wat tabiin sandaran para sahabat dan para tabiin ala lughati pada bahasa terhadap bahasa fi tafasirihim dan tafsir tafsir mereka wastishhadihim serta dalam penyaksian mereka di asy'aril arabi dengan syair-syair Arab terutama syair bahasa Arab yang sebelum daripada uh, Islam mana syair zaman jahiliyah akan saya pun disebabkan sebab dua orang punya bahasa tak rosak lagi. Adapun kalau sekiranya syair lepas zaman Abbasiyah kan, lepas zaman-zaman kemudian ketika itu bahasa Arab dah rosak macam kita sebut tadi tu, bahasa Arab dah mula goyang sebab perkahwinan dengan bukan Arab tadi melahirkan apa kefahaman yang berbeza. Kan kahwin campur tu kan? menyebabkan menyebabkan perkara berkenaan. Dia bukan tak elok kahwin campur tadi. Ha, tapi benda berkenaan apa kadang-kadang orang lupa berkenaan bila perkahwinan campur tadi akan hilang keupayaan bahasa di sisi anak tadi. Ha, anak macam orang tu orang Melayu lah kahwin campur dengan anak kaum Perancis. Cakap-cakap Perancis lah, Bahasa Melayu dia pelat lah. Nah, ha, tidak lagi uh, seperti tu. Macam orang Perancis kahwin Melayu, Melayu juga. Hilanglah Perancis dia. Muka macam eh, masalih kot. Tapi eh, tak cakap Perancis ke kan? Jawa tak kisah Jawa murtad tu <laughs> Orang Jawa hilang cakap bahasa Jawa kan Tak pandai Jawa Apa yang ada juga ramai Kes kawin campur lah Kalau kahwin dalam kampung tu saja Kekal bahasa Jawa tu Macam mana cakap? Tapi kalau kahwin campur Kahwin luar, kahwin luar kan Dia akan timbul tajuk lah Cuma dalam konteks ni Tajuk diper, diperbahaskan Sebab dia berkait dengan Quran Itu tajuk kenapa Syair-syair yang selepas daripada Zaman awal Islam tu Tak diterima Walaupun syair tu sedap Syair itu macam bagus kan, tapi dia tak boleh jadi saksi Ini terutama syair daripada Akhtal Seorang lelaki dalam Bani Umayyah Yang syair dia lah digunakan oleh Golongan ahli kalam Dalam menyokong maksud-maksud uh, Panggil apa, takwilan kalimah Quran kepada Maksud baru Macam istiwa, istawa jadi istaula Lelaki disebut even Christian It's not the Muslim pun Dia seorang penyair pada zaman Bani Umayyah tahun-tahun lepas daripada 60 ke atas. Tapi dia punya syair tu yang dipakai oleh golongan ni untuk gunakan sebagai hujah. Ha, ini tak boleh sepatutnya. Mungkin ada separuh orang kata tapi zaman tabi'in kan bahasa masih kuat. Tak tak sekuat pada zaman awal. Pada ketika tu dah campur kawin campur sebab pada zaman Ali sendiri pun kita kata dah timbul tajuk masalah titik bunyi pada Quran. Titik bunyi disuruh oleh Ali kepada uh, Abu Aswad Abu Ali atau zalim Abin uh, uh, zalim bin Amr dia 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 buat titik bunyi tu sebab Ali suruh sebab bahasa dah mula kacau bilau. Ha, sebab tu kita ingat pada zaman Ali dan Ali merintah dalam dalam 5 tahun je. 35 sampai 40. 35 Hijrah sampai 40. Atau 41 lebih kurang. So jadi Ali bin Abi Talib dia merintah zaman tu ketika tu dah rosak dah. Apa lagi dia 60 Hijrah. 80 Hijrah lagi dahsyatlah. Ha, istilah tadi dia sebab syair tadi kena jaga sikit. Yang kadang-kadang lagi teruk yang kita kita pelik bila ada orang dia kata syair tu lebih hujah banding hadis. Syair lebih hujah untuk bahasa Arab banding hadis. Alasan, alasan dia kerana dalam masalah hadis boleh ditafsirkan di, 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 diriwayatkan di, di, di dengan makna. Maksudnya kita dengar orang sepatutnya au kama qal tu kan. Sebab dia tak hafal exactly Nabi lafaz macam mana. Bunyi lebih kurang tu aci. Bila dia kata lebih kurang aci, maksud dia kalau tak detail dalam penukilan Boleh jadi cara percakapan dia, dia tak betul, tak serupa macam Nabi cakap So, dong kata tak, tak pakai lah Tapi yang peliknya syair boleh jadi kekal pula sebab apa? Sebab orang yang bersyair ni baru lagi Dia sama ataupun segera sezaman dengan para penghafal hadis So, kenapa awak terima syair tak terima hadis? Ha, ni jaga-jaga sikit tau pasal geng ahli bahasa ni Bahkan Ibn Jawzi dalam Talbis Iblis dia ada, ada buat penjelasan tajuk ni dan yang, yang ahli bahasa yang tenggelam dalam eh, eh, sibuk tajuk bahasa-bahasa dia sampai lupa sebenarnya ilmu bahasa tu ilmu alat saja bukannya ilmu asas dalam agama dia membantu kita faham Quran sunnah dia bukan dalil Quran sunnah dia membantu kita faham tapi dia bukan dalil itu kena jaga sikit baik uh, okey dan akid dan penyaksian mereka dengan syair-syair Arab wa asali biha dan cara Cara syair bahasa Arab tadi uslub gaya dia li bayanil maanil qurawiyati fil qur'an untuk menjelaskan pengertian-pengertian bahasa dalam al-quran wa min di antara itu adalah tafsiran as-sahirah as-sahirah uh, dalam surah uh, abasa kot Eh, an naziat kot dia yep yeah. an naziat kan an nazian ayat 14 Fa'idhahum Tiba bisahirah Tiba-tiba mereka di uh, As-Sahirah Ditafsirkan dengan Al-Ard, bumi Fakar warada dhalika an Ibn Abbasin wa ikrimata Wal Hasani Wa kata datang mujahidin Wa mujahidin wa sa'idin Wa dhahaq wa bin Zaid Dia datang pentafsiran Kalimah sahirah Kan apa Uh, kejap. Uh, kejap tengok ah dia dah ambil okey jap cuba nampak sikit kata nampak pula sebab so, dia dia punya apa ayat dia ah uh, huh. surah an-naziat Air ni makin minum makin, makin makin tak panas eh. Ya? Minum makin tak panas, minum makin tak panas. Mula minum tadi rasa ada panas sikit, tak panas tak panas. Baik. Okay. Uh, dia ayat dia berbunyi, jap eh. Kan dia kata ni, yaquluna kan. Eh, mereka berkata ainal mardudu na fil hafirah. Ada kami ni akan masuk dalam lubang, itu lubang kubur. Aidzakunna'idhaman nakhirah adakah ketika kami tulang-tulang yang kering nak kering hancur pun kita kan bangkit balik kan nak nak bangkit semula ke qulu tilka idhan karatun khasirah itu kan kalau kalau mereka berkata itu kalau macam tu adalah satu ulangan semula yang merugikan kan fa innama au tak kata fa innama hiya zajratun wahidah tiada goncangannya sekali fa idahum bisahirah tiba-tiba mereka di bumi sahirah tu kalimah sahirah tu diterjemahkan oleh uh, Ibn Ibnu Abbas sebut dia ya, Ibnu Abbas uh, diterjemahkan oleh Ibnu Abbas Iqrimah, uh, Ikrimah Hasan Basri Kota dan Mirna Ahmad Mujahid bin Jabir Sayyid bin Jubair uh, Sayyid bin Sayyab Dhahak uh, uh, dan juga Ibnu Zaid Abdul Rahman bin Zaid bin Aslam semua terjemahkan dengan maksud sahirah tu adalah ar ini ha, kalau kita ikutkan pada kalimah ni maksud ini kalimah pengertian bahasa lah Sahirah tadi apa? Dia kata ah, bumi. Tiba-tiba mereka berada di bumi. Mereka daripada -tiba tanah, tiba-tiba terus mereka dekat luar. Luar daripada permukaan, uh, daripada dalam lubang tadi. Terjaga terus. Eh, dah, dah jaga dah. itu ah, maksud dia. Balasyadda dalam ulama'u alaman fasal Al-Quran. Wahwa gairu alimi bilogatil Arabi. Bahkan telah mengetatkan para ulama' terhadap sesiapa yang menafsirkan Quran. Dalam keadaan dia tidak tahu tentang bahasa Arab. Dia jahil bahasa Arab tapi nak tafsir Quran. Ha, ini banyak kita jumpa dengan kumpulan-kumpulan yang zaman sekarang ni. Kadang-kadang apa? Ila, kadang, kadang dia bijak. Basically diorang orang ni kadang, -kadang bijak. Uh, apa? Belajar apa dekat London balik daripada UK kan jadi accountant dan sebagainya. Kemudian bila balik Malaysia ni dia rasa macam agama ni mudah. Mungkin satu hari dia teringat belajar agama, dia ingat agama ni mudah lalu dia pun terus buka tafsiran English dan sebagainya, dia tafsir Quran. start belajar. Ada sebagian mereka tinggalkan solat, ada sebagian mereka Uh, rasakan apa tafsiran yang lama ni tak patut digunakan ke atas kita ni zaman dulu punya. Ni benda ni berlaku lah pada masyarakat kita. Even ini kumpulan ni yang uh, kumpulan baru lah. Kumpulan sesat kereta Ferrari dia panggil. Ha, dah betul serius. Ha, dia bukan kereta yang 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 ngok-ngik yang tepi yang yang, yang pakai serban play tu pelik tu ada. Yang tu tak. Yang ni yang kaya. Uh, dia memang dia orang dia orang educated. English educated people yang belajar harfiah Quran dan sebagainya Berakhir dengan tak solat Berakhir dengan apa, tak, tak, tak nak beramal dengan amalan Islam Pasal dia rasakan dia ada hak Dia kata Quran kan milik semua Saya kata milik semua betul Tapi masalahnya nak nak terjemahkan maksud Quran tadi Ikut cara kita dan Nanti akan datang hari akan datang orang berikutnya Akan terjemah cara dia pula Dan Islam tak pernah tetap lah Usul agama boleh berubah-ubah Kalau orang asyik semua boleh terjemahkan sendiri Dan kalau dengan konsep masalah Sebab tu bila kita kata ikut para sahabat Ikut para sahabat Sebab mereka punya cara itu yang betul dalam beragama Bak berkenaan dengan keduniaan pakailah. Awak nak pakai telefon ke, tak nak pakai telefon ke, nak pakai kereta ke, nak pakai aircon ke atau upah orang apa, hamba abdi tarik kipas dalam, dalam kelas ni kan. Buatlah tak ada hal. Agama tak pernah kacau bab tu. Cara awak nak hidup silakan. tapi dalam masalah agama tu sendiri tolonglah. Kan tak ada hak untuk awak bercakap. Terutama cakap kat sini kata orang yang tak tahu bahasa Arab. Yang cuba tafsirkan al-Quran. Ini banyak orang kadang-kadang zaman kita sekarang ni geng-geng yang apa? Kelas tadabbur Quran. Saya bukan tak bagi. Tapi banyak kumpulan ni tak bersedia dengan tafsiran Al-Quran yang betul. Dia buka translation. Kemudian dia elaborate. Cuba nak bayangkan. Saya kena tahu ayat tu turun kerana apa. Kepada siapa dia tujukan. Ini sangat penting. Kita ada tu pernah buat sekali. Apa kelas ketika PKP. Sebelum kita open balik. Ada apa tajuk. 50 Kaedah Al-Quran. 50 Kaedah Al-Quran. apa Tentang kehidupan. dengan jiwa dan kehidupan. Ada yang buku tu bagus. Dia buat sistem tadabbur Quran juga tapi dia akan sebut sebab turun ayat. ayat berkaitan dengan apa, tajuk dia apa. Dia dia bukan tumpu terus kepada meaning ayat tadi. Tapi dia baik kaitkan dengan masalah hadis Nabi kalau berkaitan ayat tersebut supaya kita faham ayat tadi ikut konteks yang yang diletakkan, bukan ikut, ikut kepala kita. Ikut kepala kita jadi masalah pelik lah Itu kadang-kadang orang baca Quran sendiri tiba-tiba diharamkan dia makan daging. Sebab tu, sebab dia baca Quran tapi dia tak tahu sebenarnya maksud ayat tu apa Sebab tu tafsiran kena tengok Sebab tu ta tadabur lepas tafsir Tanpa tafsiran Quran, awak yang tadabur Quran Sebab pentadaburan macam tu Yang kosong daripada pengetahuan tentang Apa maksud yang difahami oleh para sahabat dulu Itu ada sangat masalah Baik Kamaruwi an malikin Macam dia berkata daripada Imam Malik Wa mujahid Wa ghai rihimah dan selain mereka berdua Imam Malik bin Anas dan Mujahid bin Jabr antara yang berkeras. Berkenaan tajuk orang yang tak faham bahasa Arab tapi nak sibuk tafsirkan Quran. Ya okay, baik. Waqad haka sahibu kitab Muqaddimatil Mabani. Sungai telah <tik> menceritakan pengarang kitab Muqaddimah Al Mabani. Ini kitab ni Ibnu Atiyah. Muqaddimatul Mabani, uh, Muqaddimah Ibnu Atiyah. Dan nah, tafsir eh. Baik. Dia kata ada kata uh, uh, ijma' as-sahabatu, eh, as-sahabati uh, kesepakatan para sahabat ala jawal di tafsir Quran bil lughati ke atas harusnya tafsir Quran dengan bahasa dengan keadaan mereka eh sebagai so, bahasa Arab, orang Arab yang Quran tu dengan bahasa Arab, mereka orang yang memang bahasa Quran tu ke bahasa mereka, mereka memang mengharuskan untuk ditafsirkan Quran dengan bahasa untuk faham maksud tadi walaupun kita tahu banyak perkataan-perkataan kadang-kadang orang tak tafsirkan pun macam hum alladina dia tak tafsirkan pun. Ni kita tak perlu pentafsiran sebab dua orang Arab. Kita yang tak faham bahasa Arab kena belajarlah. Hum tu apa? Kum tu apa? Kan antum ke dan sebagainya kita kena belajar. Apa mereka itu bahasa mereka sejak daripada mereka lahir dan belajar itu sebagai bahasa mereka. Qala Malik berkata Malik bin Anas lauti birajulin La uti birajulin yufasiru al-Qur'ana wa la ya'rifu lughatal Arabi Arabi illa ja'altuhu nakala La uta tidak aku didatangkan tidak aku dibawakan birajulin dengan seorang lelaki uh, yufasiru al-Qur'ana nah yang tafsirkan Quran it eh, tafsirul kalam Allah yang tafsirkan kalam Allah Wahu wa la ya'rifu lughatal Arab sedangkan dia tahu bahasa Arab tak ada orang bawa pada aku orang yang tafsirkan kalam Allah sedangkan dia tahu bahasa Arab illa ja'altuhu nakala. Kecuali aku pasti jadikan dia ni pengajaran pada semua orang. Dia akan hukum orang tu dengan hukuman yang semua orang akan jadikan ini sebagai pengajaran pada semua. Kata Imam Malik rahimahullah. Baik. Okey, persoalan tu uh, fi dhabitil tafsir tafsir bil lughati. Persoalan tentang garis panduan pentafsiran uh, quran dengan bahasa Arab. Apa garis panduan? Sebab ni masalah, masalah asas dia. Kita ada maksud bahasa, kita ada maksud syarak. Kadang-kadang ada orang Dia ingatkan bila dah ada masuk syarak pun Masuk bahasa Masih boleh dipakai Contoh macam kalimah solat Ikut bahasa masuk solat tu adalah Doa Solat adalah doa Ikut bahasa Ikut syarak Solat ni Ada kalimah doa tu dipakai Tapi pada kedudukan bila kata Akimus solat Solat yang kena wuduk Solat yang ada waktu tertentu Solat tu adalah pelaksanaan ibadat yang bermula dengan takbir berakhir dengan salam dibuat pada waktunya dengan niat. Itu solat. Tapi kalau kita ikut bahasa macam betul lah. Problem kita adalah kalau dia kata kita kata uh, tak ada garis panduan. Semua orang boleh faham Quran ikut bahasa Arab. Jadi kalau orang tu jumpa macam anak dia, eh, dia tanya anak, solat dah? Dah? Eh, bila? waktu doa. Lepas tu bapak kata macam, eh, kau cakap apa ni? Betul lah, solat kan doa. Saya baru berdoa. So, saya dah solat. Ikut bahasa betul, ikut syarak. Ha, ini kena jaga. Sebab so, bab ni kadang-kadang orang tak perhatikan betul-betul pasal bahasa tadi dia masih terikat dengan syarak sebenarnya. Okey, dikatakan kaifa nufasiru maka na muhtamalan li min makna fi lughatil arabiy. Dia kata apa bagaimana kita nak tafsirkan apa yang berkebarang kalian lebih daripada satu makna dalam bahasa Arab. Kalau dalam bahasa Arab dia ada banyak makna. So macam kita jadi panduan kita. In kana lafzu jika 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 sekiranya lafaz tersebut yahtamilu hadal هذه المعاني كلها كلها dia mengandungi pengertian-pengertian ini semua sekali okey min du taarudin tanpa pertentangan wala tanakun dan dan tanpa uh, tanpa juga apa per, perkelingkahan per, per mana tak ada tak ada siapa uh, argue fiyaqi dalam ayat tersebut jazahumul ayati 'alaiha harus untuk kita bawa ayat tersebut di atas pengertiannya Wahada yati galiban fil alfazil mushtarak mushtarakati. Ini biasa datang pada lafaz yang mustarakah yang digunakan untuk dua. Dia lafaz mustarakah ni uh, boleh pakai A atau B. Contoh macam maula atau wali. Wali boleh jadi wali yang melindung boleh jadi wali yang dilindung. Sebab tu kita kata kalimah wali Allah dan kita kata Allah wali. Allah wali orang beriman. Allah pelindung orang beriman. Tapi masa sama orang-orang yang aulia Allah, wali-wali Allah Orang bertakwa kan, orang beriman bertakwa. Masa dia dua-dua kalimah dia pakai. Maula dengan ma maula pun macam juga. Jadi tuan, maula jadi hamba. Maula boleh jadi orang bebasan, maula boleh jadi tuan yang membebaskan, tuan pemilik. So kalimah ni mustarakah digunakan untuk dua sudut boleh pakai dua-dua kalimah. Sebab tu dia kata kat sini kena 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 faham bahawa memang ada dalam bahasa Arab memang kalimah macam tu. So tapi kalau dalam ayat berkenaan boleh masuk dua-dua sekali. Boleh A atau B. Dia kata tak apalah. Boleh. Kita tak perlukan pertarjihan. Bahkan kita pakai siapa pakai kalimah tu untuk maksud A atau B tak apa. Nanti dia bagi contoh, okey. Wa in kana ahaduhum ahaduha. Sekalipun kadang-kadang akan ditarjihkan atau jadi kuat uh, ke atas yang lain salah satu di antara kalimah maksud tadi. Maksud tadi boleh A atau B atau C tapi boleh uh, kita kata yang ini lebih tepat. Yang ini lebih kuat. Okey. Mis contoh dia mislu tafsirihim liqauli ta'ala uh, so, tafsiran mereka apa uh, terhadap firman Allah Taala dalam surah uh, At-Taubah ayat ke-10. La yarkubuna fi mu'minin illa wa Mereka tak perhatikan pada orang beriman uh, sebarang illan wa Okay, apa ilan apa zimmah dia ilan tu maksud dia apa zimmah ni perjanjian ilan tu apa okey dia kata kat sini faqad warada anhum surat datang daripada mereka daripada salafus saleh uh, ilan ni aqwal ada berapa pendapat al awwalu al ahd perjanjian okey asani al qarabah ke kekeluargaan ke, ke kaum kerabat eh. hubungan ke kaum kerabat Asalisu Allah ilan tu Allah subhanahu Qala tabari berkata Muhammad Tabari mu'alliqan ala hadhil aqwal mengulas pada pendapat-pendapat ini. Wal aula aqwali fi dhalika bis-sawab dan paling aula paling utama pendapat pada perkara itu dengan kebenaran ay yuqala bahu dikatakan inna Allah Ta'ala dhakarahu dhakarahu akh li kata inna Allah Ta'ala dhikruhu. Maksudnya Allah yang Maha Tinggi akan sebutannya akhbara anha ulail mushrikin diberitahu tentang orang musyrik berkenaan Al-ladhina amara nabiyahu wal mu'minin Yang Allah Ta'ala perintahkan nabinya orang beriman Biqatlihim untuk membunuh mereka atau perangi mereka Ba'dan silahi ashuril hurum Sesudah tamatnya bulan haram Wahasrihim Allah Ta'ala perintahkan untuk kepung mereka Walku'udi ilahum Dan duduk nantikan jalan-jalan untuk serbu mereka Okey, Alakul lima rusalin pada suatu tempat penantian Annahum, bawa orang musyrik tadi Lau zaharu ala al-muminin. kalau mereka ni uh, menang kata orang beriman lam yuraqibu fihim illan mereka takkan awasi jaga-jaga pada orang beriman tu illan illan ni apa wal il ismun satu nama yashtamilu ala ma'anin salasatin dia merangkumi terhadap pengertian yang tiga maksud dia wahya al ahdu wal aqdu wal halaf itu uh, perjanjian akad dan juga sumpah itu il kedua al qarabatu ya ke qarabah ke kekeluargaan mana kalau keluarga dia sendiri pun dia tak kisah. Tak asal dia asal jangan dia, dia kuat je. Jangan dia menang. Kalau dia menang dia akan buat. Benda ni sebenarnya realiti yang dapat dilihatlah pada orang-orang, orang-orang apa, orang-orang macam-macam -orang, uh, macam Yahudi. Kan ketika dia sikit, uh, dia saudara mara. Ketika dia kuat jangan dia masalah. Banyak musyrik macam tu juga. Kebaikan mereka macam tu. Ini berdasarkan kepada sejarah. Kita lihat macam tu. Kalau dia dia tak dia dalam ke, dalam keadaan dikuasai dia akan diam. Tapi dia, kalau dia berkuasa masalah. Macam di India sekarang kan. Macam apa Modi dia punya apa, apa Perdana Menteri yang buat uh, keadaan sekarang kan dia dia pun macam memerangi orang Islam nak nak hapuskan orang Islam sehabis habisnya. Dulu sedangkan yang cakap tu Sami. Yang Sami ni tadi dikatakan takkan bunuh binatang lah, takkan ni lah, takkan tu lah. Macam di apa di apa, di apa di Myanmar pun macam tu. Tapi di, jangan dikuat. Kalau dia sama-sama kuat dia diam. Nah, tapi kalau dia kuat lebih, menang, siap. Sebarang perjanjian, sumpah dan sebagainya, dia akan langgar. Atau kaum kerabat, tengok ni anak beranak, dia pun dia akan bunuh. Ni realiti lah dalam masyarakat kita. Ada banyak kes-kes yang orang-orang uh, masuk Islam, dibunuh oleh keluarga sendiri. Eh, tak kira di mana-mana lah. Tapi uh, sudut ni berlaku. Wahwa Aydan, kita dah Islam pula kalau orang terkata Islam halalkan darah, ya. Tapi hukum bunuh untuk orang murtad dibuat oleh kerajaan, bukan oleh rakyat. Kita ada hak untuk hukum bunuh keluarga kita yang uh, murtad yang, yang hukum dia adalah kerajaan Bukan kita sendiri ha, Itu beza kena faham Ada pun kalau dalam kumpulan tadi Dia tak ada kerajaan pun dia akan buat Itu realiti yang berlaku Banyak-banyak kes yang kita perhatikan berlaku So kalau kerabat Wahua aizan bermakna Allah Dan kalimat il juga dengan maksud kalimah, dengan maksud Allah. Tak jaga <tik> pada orang beriman tentang Allah Ta'ala. Apa Allah Ta'ala punya peraturan ke dia takkan jaga. Dia kata, فَإِذَا ka'nat al kalimah tu tashmulu hadil ma'ani thalathati maka apabila kalimah ini merangkumi tiga maksud berkenaan walam yakunillahu khassad min dhalika makna duna makna dan tidak ada Allah Taala khususkan pada itu sebarang makna daripada makna yang lain tak ada Allah Taala khususkan untuk ini atau ini Fas sawabu an ya'umma dhalika kama ammaha amma biha jallasanahu ma'aniha as-salasa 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 dia kata maka yang betulnya adalah diumumkan itu sebagaimana diumumkan ia oleh Allah yang Maha Agung sanjungannya pengertiannya kepada tiga-tiga tadi. Allah Taala umumkan kita umumkan tanpa kita khususkan masuk dan satu. Fa yuqalu maka dikatakan la yuraqibuna fi mu'minin. Mereka tak mengawasi, tak jaga-jaga pada orang beriman tadi. Allah tak tengok Allah Taala marah ke tidak dia membuat apa pada orang beriman. Tidak juga kaum kerabat, tak ada hubungan keluargaan pun dia jaga wala ahda tidak juga perjanjian wala tak ada sebarang apa sumpah setia yang mereka buat semua mereka akan langgar Ketika mana mereka tak menang mereka akan macam itulah tapi mereka menang itulah yang Allah Taala jadikan supaya supaya difahami oleh umat Islam. Kalau orang tu kata benda ni tak puas hati dia kata buruk sangka dengan orang bukan Islam, ini adalah apa yang Allah Taala firmankan. Awak tak setuju, awak tak setuju dengan Allah Taala bukan tak setuju dengan kami. Bukan tak kita. Kadang-kadang orang kata macam, awak sebab cakap macam ni. Nanti orang bukan Islam kata apa. Lah, saya cakap apa benda lagi, orang tak nafirmah macam tu. Lah, ya rukubu nafi mu'minin ilan wala zimmah. Yurdunakum bi'afuahim wa ta'bakulubuhum. Mereka reda kamu dengan lidah mereka. Tapi dalam hati mereka enggan. Wa aksaruhum fasiku, kebaikan mereka fasik. Jadi benda dia berkenaan kena faham. Ini adalah benda yang Allah Taala letakkan. Kadang-kadang kita tak reti, kita macam lah macam Allah Taala sebut, "Wala tardu an kal yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum." Tak kira dia nak kalian, terhadap kalian Yahudi, tidak juga Nasrani, sampai kamu ikut agama mereka. Benda tu takkan kita nak kata Allah Taala tak tahu kita tahu pula. Banyak orang kadang, -kadang yang liberal dan sebagainya akan kata ayat-ayat ni lah punca perpecahan. Ini adalah ayat pemusuhan. Sedangkan ini adalah ajaran Allah Taala untuk kita berjaga-jaga. Maksud dia ikut agama ini yang kita layan. Kita jaga-jaga terhadap mereka. Namun dalam sejarah umat Islam, tak ada pernah umat Islam tiba-tiba jumpa orang kafir tepi jalan sepak. Tanpa sebab. Ha, tak ada. Time perang kita perang. time damai kita damai. Ha, tajuk asal dia ini adalah apa yang Allah Ta'ala letakkan. Jadi kalimat il, ilan tu, dalam surat Atau Baik ke-10 tu, dia datang dengan tiga maksud dan boleh masuk tiga-tiga sekali boleh masuk. Pengertian bahasa dia. Jadi kata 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 macam Ibn Jarir At-Tabari kata kerana Allah Taala umumkan tak khususkan salah satu di antara tiga maksud tersebut kita umumkan semua sekali. Maksudnya pada pada orang yang musyrik tadi dia macam tu keadaan dia. Takkan jaga pada kamu. Kamu mungkin jaga janji. Kamu mungkin tengok dia kaum kerabat kamu. Kamu mungkin ada perjanjian dengan mereka bimbang Allah Taala murka. Tapi dalam masa mereka tak pernah hiraukan perkara berkenaan. Itu maksud dia. jangan kamu ter, terpedaya atau tertipu. Tapi dalam masa pengkhianatan Islam tak pernah ajak kita khianat. Nabi kata adul amanah tamanik tamanak wala takun man khawanak. Tunaikanlah amanah pada siapa amanah kepada kamu. Jangan kamu khianat siapa khianat kamu. Orang khianat kita boleh khianat balik. Nabi tak pernah Bahkan kalau dalam konsep Islam yang dalam surah taubah memang ada disebutkan berkenaan tajuk tadi. Kalau kita nak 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 hentikan perjanjian, kita maklumkan dulu. Bukan tiba-tiba kita serang dia orang. Tak ada. Ha, ni kadang-kadang banyak kes tengok movie tu masalah. Ha, jangan tengok movie sangat. Dalam movie tu haram. Benda-benda haram ditunjukkan. Cara-cara teknik peperangan yang diharamkan dalam agama ada dalam tu. Kita ada hilah. Tapi hilah tu dia takkan khianat. Ha, tu Nabi kata, Adul ad Adil aman ataman itamanak. Tunaikan amanah pada orang amanah kepada kamu. Wala takun man khana. Jangan engkau khianati siapa khianat kamu. Ha, dia khianat tapi kita takkan khianat. Ha, itu kena faham konsep dia. Okay, baik eh? Faham eh? Baik. Dikatakan wa inkana lafzul la yahkamu illa ahad makna maani min maani al-alfam maani al-lafzi fahunaka dawabitun dawabitun tadullu ala ikhtiyar ala ikhtiyari hadha al-makna duna ghairi wa hiya kattali dikatakan dan jika lafaz berkenaan tidak berkeberangkalian kecuali salah satu saja makna dia pada tempat tu salah satu je makna dia keberangkalian dekat situ okey daripada makna-makna uh, lafaz berkenaan maka di sana terdapat garis panduan yang menunjukkan kepada pemilihan sela makna ini bukan yang lain dan wahya katali dan dia seperti berikut okay, contoh dia yang pertama antakun al-lafzatul mufassiratu uh, sahihatun uh, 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 -uh fil logati uh, bahu hendaklah pertama sekali lafaz yang menafsirkan akan kalimah tersebut uh, mesti benar dalam bahasa uh, Fala yajudu tafsirul quran bima la yu'rafu fil arabi. maka tak harus untuk kita tafsirkan quran dengan apa yang tak diketahui dalam bahasa arab Orang Arab tak pernah tahu macam tu. Tu yang macam kes yang apa? Istaula jadi istaula jadi istaula tu. Orang Arab tak pernah tahu perkataan tu. Sebenarnya. Tapi sering dibaca-baca. Tapi diorang tak, diorang tak faham. Dia syair tu siapa cakap. Dia, dia orang tak tengok balik. Ha, tapi sering diorang baca. Dalam syair kata. Soalan syair tu syair siapa? Kan? Diorang tak tanya balik. Sedangkan benda tadi macam kes apa? Uh, dalam kitab Tahzibul Lurah. Uh, uh, dan juga dalam kitab Jamakai Makayus Lurah, diorang betulkan balik. Maksud tu salah. Untuk dikatakan, istawa jadi istaula. Tak ada dalam bahasa Arab. Orang nak tak pernah faham macam tu. Itu konsep yang kadang-kadang benda macam ni, kita kata dalam, dalam konteks bahasa Arab pun ada pembetulan. Daripada kamus-kamus bahasa Arab tadi dibetulkan. Tapi orang yang tak nak baca, tak baca lah. siapa yang baca, dia jumpa lah jawapan tersebut sebenarnya. Memang ada penjelasan daripada agama, daripada bahasa Arab sendiri yang menjelaskan bahawa itu bukan difahami oleh orang Arab. Orang nak tak faham macam tu macam saya sebutlah orang Arab tak faham yang apa hadza dalika dalika hadza tu bagi dia orang okey je. terbalik-terbalik ha, tak ada dekat situ kalau dalika mesti dalika tak boleh jadi hadza ha, tak ada dia tak faham macam tu nahnu mesti ramai dia tak faham macam tu ini ha, dia orang tak faham jadi maksud dia benda ni kena pastikan bila kita terjemahkan maksud tadi mesti kalimah tadi orang Arab faham macam tu ha, bukannya kita faham tapi orang Arab tak faham okey baik contoh dia kata misal lu contoh dia Dia kata tafsir kauli kaulihi taala pentafsiran firman Allah taala eh uh, dalam surah al-balad eh okay. uh, ayat yang kedua dia yeah, ayat kedua eh ni contoh dia nak bagi tahu dia kata tafsir kau taala wa anta hillum bihadzal balad dan engkau hillun men menetap atau diam tinggal Bihadal balad pada negeri ini bi annahu halun muqimun bihi bahawa engkau diam menetap pada negeri berkenaan qala tahir bin ashur maka tahir bin ashur dia kata okey dia terangkan balik macam mana ada orang yang terjemahkan macam tu kan? Okay? dan dan apa maksud dia sebenar dia kata uh, berkata tahir bin ashur ibnu ashur eh uh, wahaka ibnu atiyah atiyata an ba'dil mutaawilin telah menceritakan sebahagian uh, Ibnu Atiyah daripada sebahagian ahli takwil yang mana menafsirkan Quran dengan tafsiran-tafsiran mereka sendiri okey ana makna Bahawa makna ayat antahilum bihadzal balad anahu halun bahawa dia adalah uh, menetap eh menetap atau tinggal sakinum bihadzal balad menetap atau tinggal pada negeri ini waja'alahu Ibnu Arabi qaula dan dijadikan ia oleh Ibnu Arabi Al-Maliki eh bukan Ibnu Arabi Wahdatul Wujud sebagai satu pendapat walam ya'zihi walam yu'zihi ya ila qa'ilin tapi dia tak azwu dia tak angkat tak refer balik pendapat tadi daripada siapa engkau menetap pada negeri ini okey kurtubi hakal qurtubi wal baydawi kadzalika diceritakan oleh al-qurtubi dan baydawi demikian juga qurtubi uh, tafsir dia dan baydawi ini ni tafsir, apa disyarah kepada uh, tafsir jalan lain demikian juga Wa huwa yaqtadi an takuna jumlatan dan dia uh, memastikan bahawa ia menjadi satu jumlah lah wa anta hillun anta hillun ni uh, dia kata menetap wa fa maudi al hal fi dhamiri uh, uksimu. la uqsimu bi hadzal balad kan aku bersumpah benar-benar aku bersumpah dengan negeri ini wa anta hillun bi hadzal balad tu maksud dia apa ha, dia kata kan hillun kan dia kata uh, maudi al uh, hal dalam keadaan aku bersumpahlah Sumpah engkau berada di negeri ini uh, aku bersumpah apa la uksim hadal balad wa anta hilum bi hadal balad dan aku bersumpah dengan engkau berada di negeri ini fa yakunul qasam bi baladi muqayyadan bi i'tibari kauni baladi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam maka jadi kata sumpah dengan balad atau negeri itu diikat dengan pengambil kiraan keadaan uh, negeri berkenaan negeri Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi dikata wa huwa takwilun jamil uh, dikata ini dikata satu takwilan atau tafsiran yang cantik lausa ada alih subuh tu malil halla bermakna hala kalau lah kan uh, memang dia kata sabit penggunaan hilun tu dengan maksud hala sedangkan dalam bahasa Arab tak ada perkataan hilun tadi dengan maksud hala menetap ha, ini nak fahamkan ini diterangkan balik ai muqimun fi makanin itu menetap pada satu tempat fa inna hadha lam yarid fi kutubil lughati kerana ini tak datang dalam kitab-kitab bahasa Arab Asihah ke uh, ni karangan Al Jawhari. Uh, Al, Al Sihah ni karangan Imam apa Al Jawhari. Okey, lisan lisan Arab uh, Al Afriqi, okey. Qamus Al Muhit uh, Abadi Mufradat Raghib Al Asfahani. Ni dia, dia, kata tak dia datang pun. Maksud hilun dengan halun tu jadi satu. Tak pernah datang dia kata. Bunyi sedap kan? Dan engkau menetap pada negeri ini Tapi dia kata masalahnya tak pernah datang hilun dengan maksud itu Dia kata Tapi orang pakailah Tafsiran tadi sedap Bunyi macam bagus Tapi problem sekali tak datang dalam bahasa Arab maksud dia itu Kan hala yahulu Kan macam dia hala Hala Dia sabdu tau Sedangkan yang orang kata menetap tadi kalimah dia Hala yahulu Menetap tinggal Dia fi'il lain eh Bukan the same uh, usul. Kalimah tadi pun kalimah yang sama. So, jadi macam mana kita kita nak, nak dia kata kat sini tak ada. Walam ya yu'raj alaihi sahibul kashaf. Walam ya'ruj alaihi dan tak tak manjat atau naik padanya pengarang kita kashaf. Hatta zaman syari pun tak tak masuk dalam tajuk ni dia kata. Tak cuba untuk uh, gunakan kalimah tadi dengan maksud yang satu lagi. Tak gunakan hala dengan maksud hala. Tak ada wala asibu iradu anhu illa li adami bi sihhati istimalihi dan aku tak rasa kata ibnu ashur aku tak rasa berpalingnya zaman syari daripada penggunaan halla jadi hala malaikat kerana ketiadaan percaya dia dengan kesahihan penggunaan tersebut dia dia tak tak percaya kalimah tadi boleh guna maksud itu ini faham kan? Jadi, kalau al-khafaji, berkata al-khafaji, Dikata, kata wal hal wal hillu uh, sifatun aw masdarun bi makna hala. Dia kata uh, hillu di sifat ataupun masdar dengan maksud hala menetap dia kata. Huna ala hadal wajhi di sini di atas bentuk ini. Wala ibrata. Dia kata apa? Tak ada pengambil kiraan biman ankarahu bagi siapa yang tak setuju dengan dia li adam isbutu fi kutubul lughati. Kerana tak sabit dia dalam kitab bahasa. Ayat tak diguna macam tu. Dia boleh kata macam walaupun dalam kitab bahasa tak ada guna macam ni Tak usah kira Yang penting adalah maksud dia sedap Faham <laughs> tak? Maksud dia betul Jadi walaupun kitab bahasa tak gunakan Ini problem kat sini pasal Fa'il itu tidak digunakan sedemikian Saya ingat macam kes ada sekali dulu Geng-geng uh, apa Kumpulan apa Kumpulan geng-geng uh, Ya yeah, geng-geng alikalam Kalam ni atau geng-geng apa tak tahu nak nama apa. Dewan tak tahu kita tak tahu nak jenamakan apa. Tapi dia ada ada mungkin ada nama sendiri. Okey, dia cuma kumpulan ni. Dia kata dia bila dia dia persoalkan masalah dalam Quran Karim uh, wa samaa banaaynaaha aidin wa inna la dan langit kami bina dengan aid. Aidin wa inna la Aidin maksud dia adalah kuasa. Dan dia datang daripada ada ya idu aidan Sedangkan tangan, ya dia, ya di tangan. Vl dia asing tau, bukan vl yang sama. Jadi saya kata dengan dia, dan Quran Al-Karim tak pernah datang pun kalimah apa tangan tadi dengan jama dia bunyi dia Aidin, tak ada satu tempat pun saya kata. Semua mesti Aidi. Sedangkan yang bila bila apa Aidun dia punya uh, dia punya asal kalimah dia adalah ada ya idu bukan ya dia ya ada yadi ya di yadi. ya di bukan different word tapi dia orang nak terjemahkan pasal case dia bila bila ibnu abbas sebut a uh, aidin ai kuasa so dia kata tengok ibnu abbas telah takwil Saya kata salah So ibnu abbas terangkan maksud asal dalam bahasa aidun adalah kuasa bukan maksud dia tangan memang dia kalimah tu ada ya idu tangan adalah kuasa baca dalam ayat lain kan apa eh uh, bila orang sebut tentang cha nah, Daud ayat surah Sad ayat ke ayat yang ke 17 17 orang nyatakan Uh, wasbir ala ma yaquluna wa zkur abdana daud dzal aidi uh, ya, ingat sabarlah engkau Muhammad di atas apa mereka katakan dan kenanglah apa yang uh, kenanglah hamba kami Daud yang memiliki apa bantuan kekuatan dia jadi al aidun tu kuasa yang peliknya orang kita tak kadang dia macam eh, dia nak berkeras sebab problem dia sumber asal kalimah tadi bukan sama so macam ni kita nak pakai Kat sini masalah bila kata macam dikatakan tadi Khafaji Khafaji kata uh, tak ada masalah al-hillu uh, sifatan aw masdaran masdaran makna hala ha, dia kata di sini di atas wajah ini dan tiada pengambil kiraan dengan siapa yang mengingkari kerana tiada wujudnya ia dalam kitab-kitab bahasa ha, uh, dia kata wa kaifa yuqal dekat sini Ibn Ashur kata macam mana boleh dikatakan la ibrata bi adami thubutihi fi kutubi lughati tiada pengambil kiraan uh, dengannya kerana ketiadaan sabit dalam kitab bahasa Kena ambil kira lah. Kalau bukan dalam bahasa Arab tak pernah ada penggunaan tadi, awak nak pakai buat apa, apa? Kena sedap bahasa, sedap bunyi kan? Tak boleh. Sebab hala dengan hala, awak tak boleh cross reference kan dia. Sebab ini kalimah lain, ini kalimah lain. Ini usul dia lain. So tak boleh digunakan. Kalau orang Arab memang pakai dan kita terima. Tapi orang Arab tak pakai. kalau anda kata orang Arab pakai dan kita akan jumpa, dia punya bukti dalam kitab-kitab bahasa. Tapi bila dia kata tak kira, tak kisah, tak ada kitab bahasa pun tak apa. Asalkan kita kita rasa guna dia sedap. Ha, ini masalah dia. Bunyi sedap, tak ada sumber pun tak apa. ini tak boleh eh. Baik. Wa halil marja' wa halil fi lughati illa kutubu aimatiha. Dan bukankah rujukan dalam pembuktian bahasa melainkan kitab-kitab para imam mereka? Sepatutnya itulah yang kita kita apa kita kita apa kita tengok eh. Baik. jadi kat sini uh, nampak pa, kalimah tadi ya. Kalimah dia dia cross reference kan halla dengan sabdu halam lam dia jadikan maksud dia dengan halayahulu hawaulam. Nampak tak? Halam lam dia orang kata maksud dia adalah maksud ini. Sedangkan ini kalimah lain ini kalimah lain. Tak boleh digabungkan macam tu. Pasal dalam bahasa tak digunakan sedemikian. Itu maksud yang kita kena faham. Okay, jadi itu yang cuba tunjukkan Syarat pertama Bila orang tafsirkan Quran Dengan apa dengan, dengan bahasa Arab Dia mesti Bahasa tadi Orang Arab pakai Bukan Melayu pakai Macam fitnah kan al fitnatu tu Ashadu minal qatl kan Itu tak boleh pakai orang Melayu kita Atau geng-geng Macam geng-geng apa Geng-geng apa Ilmu-ilmu hakikat Nafsu Nafas Nufus Amfus nuf, Apa benda tak Dia panggil naf, Nafsun Nufus Nafas Amfus nufus apa tadi dia dia pergi gabung-gabung kan geng-geng yang tak belajar kena gila kau ingat satu je kau punya ada empat lima kan padahal benda tu satu singular satu plural <laughs> kan nafsun jiwa anfus atau nufus plural dia nafas pernafasan dia dia dia, pergi terbalik-terbalik kan oh, tengok banyak ni kalimah ni bukan satu maksud je awak faham satu je dia kata ha, ini masalah kadang-kadang -kadang, -kadang orang tak tahu bahasa Arab pun Majoriti tahu bahasa Arab ini yang apa saya ingat waktu geng apa jumpa dengan apa pengikut kahal al benda ni saya timbulkan. Bahasa Arab tak faham kau nak faham macam mana? Eh, belum lagi yang kes awal saya kata hafal Quran. Yang tu gagal lagi lah Pasal Muhammad SAW dalam hadis dia ada Quran. Kahal al Quran tak ada dalam dada dia. Sedangkan Quran kata kan uh, apa? Uh, in alaina jam'ahu wa Quranah ke atas kamilah kimpunkan Quran dada kau Muhammad dan pembacaannya semula Nabi tak pernah ada baca tulisan Nabi dimasukkan dalam dada Nabi Quran secara direct Lepas tu kita belajar ulum Quran Dia kata perbezaan Nabi punya hafalan Tak macam para sahabat Hafalan Nabi semua direct daripada, daripada Allah Ta'ala Dijamin takkan perlu ulang-ulang balik Adapun hafalan kita Hafalan para sahabat perlu ulangan semula Perlu apa, duduk diam Ulang kaji dan sebagainya Nabi tak perlu macam tu Itu jaminan Sebab tu bila kita kata kalau tu kaha baca Quran depan saya kan? Tanpa tengok ha, Tak boleh tak boleh buat Bahasa Arab lagi lah kan? Level apa Allah Alam tak tahu kan dia banyak orang kadang-kadang poyo -kadang, kan Dia macam belajar-belajar sikit Tiga empat ayat Dia tiba macam ha, Bahasa Arab ni Kita tengok boleh bahasa Arab So baca kitab tak kerti Bahkan separuh tu Kita bagi dia ayat lain Daripada apa yang dibaca Dia tak boleh faham oh, eh, Saya bagi ayat ni Macam mana pula Eh, eh saya tak tahu ayat ni Dia Kodonya kaji Quran tapi Quran bahasa Arab yang yang selain daripada ayat yang dia sebut kan, dia tak baca pun. Tapi kita bagi ayat tersebut pada dia dia, dia akan kabut. Eh, saya tak, tak, tak tahu ayat ni. Jadi, kata tahu Quran. Ah yalah, saya belajar Quran lah tapi tak tahu semua. <laughs> Patu buat keputusan buat apa kan? Kalau awak bukan ahli kenapa awak nak bercakap? Kan? Dia ambil tiga, -tiga ayat ini je ayat dia baca. Dia dia sebutkan. Sedangkan Quran Karim ada 3640 4236 ayat. 4236 ayat kan? Jadi, tengok pada ayat tadi, jangan tengok ayat awak je. So, Quran tu datang secara the whole package. Bukan awak terima ini, tinggi tolak ini, mana suka hati. So, basic pertama memang bahasa Arab ni penting. Eh? Okay. Jadi, cuma dalam garis panduan dia, pertama, kalau awak pakai bahasa tadi, buktikan dalam bahasa Arab ada. Macam saya jumpa ada baru ni dekat tempat uh, pengasih saya mengajar geng-geng uh, tu kan. Uh, kita mula dengan tajuk asal ialah kejadian apa tentang matlamat hidup dan sebagainya. Lepas tu kemudian masalah amal. Bila sampai masuk amal kita start uh, syarat penerima amal. Bab ikhlas sekali kelas settle. Bab ikut sunnah oh, kena tiga empat kelas. Kita tak lepas. So, memang betul. Bila saya tengah ajar saya ada seorang angkat tangan. Dia kata ustaz, bukan ke solat tu maksud dia uh, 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 kebaikan, keelokan. Saya kata akak buka kamus mana? Kan akak cakap macam tu, kamus mana akak buka? Solat maksud itu. Ada? Uh, tak ada tapi <laughs> Ini ini faham tau. Kalau jumpa geng-geng ni, kadang-kadang kita macam gila. Kita belajar punya lama, dia tiba-tiba datang dengan maksud tak datang mana dah. <laughs> Suka hati je. Ha, tapi sudut asal dia kalau kita kata kalimah tu dipakai, buktikan dari bahasa Arab. Kamu semana nak buka? Macam saya jumpa orang tu dia kata, uh, dia kata solat tu maksud dia kebenaran. Mana aki musalah? Dirikan kebenaran. Saya kata bang, dalam Quran bahasa Arab apa kalimah solat ni boleh masuk tempat solat, boleh masuk doa, boleh masuk solat ibadat. Okey, atau keampunan. Ada tempat-tempat dia. Uh, abang kata solat masuk kebenaran, abang kamu semana abang buka? Tunjukkan saya. Bila kita minta kamu tak ada pula. So basically kalau awak dah kata itu maksudnya kebenaran, solat masuk kebenaran. Mana rujukan bahasa dia? Tak boleh kita pandai-pandai je kata macam maksud ni adalah sekian. Awak buka kamu mana? sudut asal dan budak tak boleh buka pula kamus Arab Inggeris kan mak awak tak boleh nak mengajar contoh macam kita pergi dekat London dekat Oxford kan mengajar apa apa kita nak bincang dengan bahas dengan orang orang Mak Saleh bahasa dia tapi buka kamus dia orang bahasa pustaka Abang kita tanya Kalau ada ayat Quran, Quran ni manfaat untuk sakit pinggang ke sakit lutut ke sebagainya kan Benda tu tak ada manfaat sedemikian Pertama sekali awak kena faham kalimah tu cakap apa Banyak orang saya jumpa Saya cakap dengan dia ayat tu maksud apa abang tahu tak Tak tahu mesti terang kepada abang jadi sini Ada sekali tu saya dekat mana OEM OUM O O E M ke O M eh? Sekali lah Sekali tu lah kot panggil Pasal apa? panggil <laughs> sekali tu lah Bagi sekali dah pantai terus Dia tak ada ni Jadi bila datang cakap tu uh, Datang surah abang tu Lepas kelas Dia kata ustaz Saya dapat ayat ni uh, Ayat tu berbunyi Fattakullah wa ati'un Takawalah kamu kepada Allah Ta'atilah aku Takawalah kamu kalian semua Kepada Allah Ta'atilah aku Dia kata ada ustaz tu bagi Ini untuk sakit jantung kalau kita jantung kita sakit, pegang, baca. Saya kata dengan dia, abang tahu tak maksud ayat ni apa? Hmm. Tak tahu. Ha, saya ajar. Kata. dan Quran Karim, ayat ni ulang 3-4 kali. Ada 7 kali, 6 kali. Kalau surah suhud, ayat ulang banyak kali. Yang uh, yang para ambiak kata pada kaum masing-masing. Takwalah kamu kepada Allah, taatilah aku. Lepas tu dia, dia diam. Habis tu apa kaitan dengan jantung saya? <laughs> dia pandang muka dia. Tak apa, tak apa. Dia kata, pandang-pandang apa-apa, apa-apa, pergi sendiri lah. Dia bila kita bagi, tahu maksud. Dia pun macam, apa kaitan dengan Macam juga yang kes apa Sakit lutut pegang Wa'idha batas tum batas tum jabarin Itu kata-kata Nabi Hud kepada kaum dia Kaum kaum ad Yang kasar, gangster Bengis Ayat tu bermaksud bunyi dia Kan bila Nabi pun Nabi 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 Hud nasihat kaum dia dia marah kaum dia punya perangai dia kata dia kata wa idza batashtum batashtum boleh kalian genggam tangan kalian genggam tangan dalam keadaan bengis sambungan ayat dia fattaqullaha wa atiun takwalah kamu ta sambungan ayat itulah okey basic dia maksud dia ini kata-kata nabi hud marah kaum dia apa kaitan lutut awak soalan simple kan tanya balik apa kaitan lutut awak bila genggam genggam bengis apa salah bengis lutut kenapa ha. dia sebenarnya kalau jadi pun benda tu jadi macam mentera lah mentera kadang pelik-pelik orang Melayu kita punya mentera USM ada ada keluar satu buku. Apa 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 apa, apa, apa dia kata peringkat uh, sejarah menteri-menteri Melayu. USM ada keluarkan satu buku. Cari buku tu. Dia ada transition daripada zaman Mambang kepada zaman awal apa apa campur-campur aduk berkat doa Baginda Ali berkat lahir Allah Kemudian uh, terakhir dengan ayat Quran terus. Dia ada transition peringkat-peringkat dia. Asal memang Melayu kita punya menteri bentuk dia semua Mambang tanah Mambang hijau Mambang kuning panggil. Okey. Tapi lepas tu ujung tu dia upkan dengan berkat la ila panggil jin juga tapi berkat la ila illallah Muhammad Rasulullah. Ha. Lepas tu up lagi last sekali buang yang mentera ambil Al-Quran pakai macam tadi. Untuk lutut lah, untuk mata lah, untuk sekian. Tak ada kaitan pun. Macam nampak ribut, far lah kan. Tak ada. Mana ada kan. Nabi hajar kan. Kadang-kadang kata, tahap sewil manusia ni ada tahap tau ha, Bagi saya tak tahu lah orang yang macam Nampak dah benda tu pelik Kenapa orang nak ikut lagi Banyak benda menipu Yang Nabi nabi tunjuk tak dibuat Yang Tok Guru tunjuk di di, di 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 sebarkan. tapi alhamdulillah lah, zaman sekarang zaman media sosial sebenarnya membantu tajuk ni sebenarnya tahun daripada saya belajar dulu tahun 90-an tu awal dah ada dah tajuk ni lama dah bukan baru jadi anda dengar pelik-pelik kan Menteri-menteri Melayu ni sebagainya kan Yang baca, baca ayat ni untuk sekian ayat untuk sekian kan Ataupun apa benda yang canggah Nabi Benda ni sebenarnya tersebar Kepada masyarakat Melayu kita Tapi pada perhimpunan-perhimpunan rahsia lah Kumpulan-kumpulan tadi macam Tok Guru tu nak cerita Dia tengok ada murid Boleh percaya ke tidak Boleh cerita Dia takut nanti ada murid yang cerita kat orang lain Maka saya tahu tempat-tempat yang apa Dekat pondok-pondok dekat belah Kelantan kan Ada pondok-pondok tu yang Tok-Tok Guru dia Tukang jual kayu kokak batu uh, tulang saya tak bawa nanti saya bawa apa tulang duyung <coughs> serius tulang duyung dia pasal yang bagi pada saya abang saya uh, rahimahullah sangat rahmati dia uh, abang saya nombor 6 dia kata tok guru yang dia kenal tu uh, pergi seru dekat belah Thailand panggil ikan duyung sembelih kemudian ambil tulang air mata bla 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 lepas tu balik sini jual dekat anak murid lepas tu saya pernah bergaduh dengan abang saya lah betekak, saya kata buat benda syirik tapi tapi tak nak jadi musyrik dia kata kau cakap tu guru aku Saya kata iyalah kan? Kita duduk kata kat orang kan Kita kata kita benda ni benda syirik Kita ajak orang untuk percaya tu Yang duyung tu berikan khasiat dan sebagainya Lepas tu kita ajar orang apa Tinggalkan Allah Ta'ala Tak berdoa Allah Ta'ala Doa apa apa, Bergantung dengan barang tadi Hilang barang tu habis orang tak sayang Selagi pakai barang tu ha, Tulang duyung tadi Orang sayang lah Rezeki banyak lah Tak pakai pun saya tak pakai benda tu Ni cincin biasa Ni saya bawa Ada-ada simpan kat rumah Tulang duyung dia Tok guru jual Cuma benda ni pada zaman dulu Tak tersebar Sebab media sosial tak ada Sekarang sekarang orang suka tengok gambar Tok guru mandikan kereta Tak serius benda tu masalah Tapi kita kata benda berkenaan Bila kita bila terdedah Jawapan dah tak ada dah Kita dah sebut salah nak cakap Zaman dulu sorok Benda macam ni dibuat oleh tok-tok guru Secara sembunyi-sembunyi Kepada pengikut dia yang dipercayai sahaja tapi bila zaman media sosial terdedah lah pada orang ramai Orang tak tahu sebenarnya benda tu lama dah Bukan baru Lama dah Panjang saya saya belajar tu kan Memang macam tu Bahkan ada kawan saya dulu siap bawa kitab Kuning Kitab kuning Kitab jawi eh? Ajar cara untuk dapatkan kekuatan tenaga batin Cari anjing yang tengah mengawan Kemudian anjing tangkap Lepas tu potong ekor anjing tu Lepas tu ambil tu, anjing tu ikat kat pinggang saya dengar dia baca tu kita golek-golek kat Yaman, kat Sana waktu tu. Kawan tu bawa kitab tu, baca depan kami. Jadi kawan tu dah jadi tok guru dah. Ha? Kami dengar tu golek-golek. Ki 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 ki, Tapi ini ajarannya lama dah sebenarnya. Cuma tak terdedah. sekarang zaman zaman media sosial terdedah pada orang ramai. Itu je beza dia. Barang lama dah, barang lama. Barang lama, bukan barang baru eh. Orang kita yang tak tahu macam, "Eh, apa ni? Ha, apa ni? Itu pasal awak tak tahu." Sebenarnya dua orang dah lama dah buat kerja macam tu. Okey baik. Okey kita berhenti situ. So. Ya, so. hmm. Memang Memanglah Sebab dia pilihan kata-kata Tapi masalah sekarang ni Sepatutnya Lafaz dia bukan bukan, bukan bukan, maksud itu Tapi macam Dia dia, dia, dia relate kan Sebenarnya Penggunaan tadi so, tepat, kan? tak, tepatlah. tak tepat lah Benda biasa lah, benda tu masalah pilihan kata-kata. Balik pada asal, terjemahan boleh silap. Sebab terjemahan pilihan kata-kata. Boleh jadi, boleh jadi kata-kata uh, sebut sesuai untuk apa diorang rasakan paling sedap untuk penjelasan. Tapi bukan itu yang daripada bahasa Arab yang sebenar. Itu tajuk asal dia. Jadi kalau kita baca itu, ada... Sebab tu, sebab tu kita baca tafsir tak apa. Tapi kena tetap sebab tu dulunya ketika mana nak diterjemahkan al-Quran eh? Al-Quran nak diterjemahkan, Memang uh, para ulama zaman dulu ada uh, penentangan tentang perkara ni sebab tak nak jadi Quran jadi macam Bible. Sebab dalam uh, Bible eh bila dia diterjemah kepada bahasa Inggeris last kali dia bercanggah-canggah pada bahasa Inggeris tadi. Asal bahasa tak ada. Pasal originally bahasa yang Isa AS pakai ketika dia hidup ada dua bahasa dia pakai. Satu bahasa Hebrew, itu bahasa Yahudi kan. Uh, kedua bahasa Aramaik, bahasa negeri tempatan tempat dia tinggal. Tak pakai bahasa Greek. Problem sekarang ni adalah semua kitab-kitab suci Yahudi Nasrani sekarang ni diterjemah daripada Greek. Even Yahudi punya pun daripada Greek. Yahudi, Jew punya pun daripada Greek. Ah, ha, dia macam mana? Bayangkan macam kita belajar Quran daripada bahasa Cina. Ha agak terpelik kan jadi maksud dia bukan bahasa asal. So, jadi para ulama ketika mana nak diterjemahkan Quran uh, tahun uh, tahun 50-an 40-an 50-an tu orang ada sikit pertentangan lah. Ada yang benarkan tak benarkan akhir sekali mereka setuju untuk Quran diterjemahkan boleh dengan syarat teks bahasa Arab masih diletakkan di sebelah. Untuk beritahu pada orang yang baca kalau awak tak jumpa maksud awak baca kat sini silap dan sebagainya tetap bahasa Arab yang menjadi rujukan bukannya bahasa terjemahan tadi. Terjemahan akan timbul masalah choice of words. Pilihan kata-kata. Boleh jadi orang yang pilih kalimah ni lebih tepat, bagi dia pakai ni lebih tepat. Sebab pada asasnya bahasa Arab itu yang menjadi sandaran. Tak boleh seorang tu ambil selain bahasa Arab. Sebab tu kenapa nak tak nak belajar. Kita kita ni kena ada kena ada inisiatif. Nak belajar bahasa Arab ni. At least kurang-kurang sampai Quran tu kita faham. Sebab kita ni macam dapat surat kan Surat daripada kawan kita kan, ada kawan kita Kita ada kekasih lah Kita ada cinta dengan seorang Orang tu daripada Perancis Hantar surat kita bahasa Perancis Tiga like Kita tengok kan Muka dia cantik Tapi masalahnya surat tak faham Apa inisiatif kita? Kita sibuk belajar nak tahu Kaliman betul tak dia cakap Ni maksud dia Kita bagi kawan kita ah, Minah ni kata kau tak bagus <laughs> Kan tak suka kau Kita macam betul ke kan So apa inisiatif kita? Belajar lah. Kita belajar. Dan, dan belajar bahasa Arab contoh macam faham Quran. Tak banyak sangat pun kalimah kita kena tahu. Lebih kurang dalam 514 perkataan je. Sebenarnya. Sebab Al-Quran Karim ni kalimah dia berulang. Repeated. Okay, satu kalimah, dua kalimah tadi macam tadi kan. Macam macam apa, macam apa, apa, apa. Bisahirah, sahirah tadi. Itu sekali je dia pakai kat dalam Quran. Yang lain, kalimah yang lain berulang. Boleh kata 82% Quran berulang. So banyak benda kita boleh ada masa untuk main congkak lah, main apa, batu selimban, main apa benda yang ada kita main lah, game dan sebagainya. Kenapa tak ada masa untuk belajar bahasa Quran? Luangkan masa, ambil masa. Untuk kita belajar, kenal Quran tu, kalimah-kalimah dia apa. So bila kita lintas, kita tak di, dipermain-mainkan oleh orang tentang kalimah tadi. At least macam tu. Kena ada dalam diri kita inisiatif. Tapi kadang-kadang zaman kita kan asyik kena kelentong tu, dia kata. Belajar, tidak kan. patut guru tak tahu bahasa Arab pun, kita pun duduk diam-diam juga. Tok Guru faham tak bahasa Arab? Tak ada, tak perlu. Tak perlu. Dia pun baliklah pada kisah-kisah apa sufi-sufi yang kononnya tak belajar agama tu jadi wali. Sebab tu Imam Syafi'i dia letak satu guideline. Dia kata apa? Laulal fuqaha. Kalau bukan orang fakih agama, faham agama, auliya Allah fil ar, wali-wali Allah di muka ta bumi, falaisa wali atau tak ada wali. Allah Taala tak ada wali. Kalau bukan orang faham agama, Wali-wali Allah di muka bumi Allah tak ada wali Sebab Yang boleh elak diri daripada larangan Allah Ta'ala Yang akan kejar suruhan Allah Ta'ala Orang yang faham agama je Kau tak tahu apa benda Allah Ta'ala nak Daripada awak Macam mana awak nak dapat tingkatkan diri awak sampai kepada dia Dia tak tahu halal haram Tiba-tiba saya ni wali Allah Halal haram tak tahu ha, Boleh je ni Haci-haci Ikut pada malam tadi tidur-tidur rasa bagus ha. Masalah tu yang kena jaga sikit Sebab ni yang kena kata Dalam konteks agama ni Perlu diperhatikan balik Okey baik ya, Jadi kita berhenti sini So pertama ingat eh Penggunaan kalimah tadi Kalau nak pakai dengan tafsiran bahasa Syarat pertama dia adalah Kalau dia kata kita nak menangkan satu kalimah kat lain-lain Mesti penggunaan kalimah tadi Orang Arab memang pakai Kalau Arab tak pakai Awak tak boleh nak kata Ini terjemahan yang betul Bagi kalimah tadi Okey baik Wallahu'alam Masalah lain tadi, eh Ada tadi. Wassalamualaikum ala muhammadin alamin warahmatullahi wabarakatuh